Okey, seterusnya cikgu nak tunjuk pula contoh yang kedua bagi tindak belas redox bagi uh, pemindahan elektron pada satu jarak. Okey, macam biasa lukis dulu sunan, susunan, susunan radas dia. Macam ni tube U yang mengandungi dua larutan yang berbeza tadi, satu ejen penurunan, satu ejen pengoksidaan. Kemudian kita celupkan dua elektrod karbon, kemudian kita sambungkan pada galvanometer. Kemudian yang bawah ni yang nak memisahkan dua larutan ni kita guna asid sulfuric cair. Okey. Okey, contoh yang kedua. Dua larutan yang contoh yang kedua ni, okey cikgu guna pula. Ah. Um, cikgu guna okey larutan ferum 2 sulfat lah eh. Okey larutan ferum 2 sulfat. Okey, manakala satu lagi cikgu guna larutan kalium manganat 7 berasid. Okey kalium manganat 7 basin. So kita tahu dia adalah berwarna ungu. Larutan ni warna ungu mana kalau larutan ferum 2 sulfat. Okey, ferum 2 sulfat. So bila kita pecahkan dia akan jadi Fe2+ dengan SO4 2-. So SO4 2- kita cancel siap-siap. So ferum 2, ferum 2 warna apa? Dia adalah larutan yang berwarna hijau. So kena tahu lah eh. Okey. So bila nampak ferum 2, Okey, siapa yang akan lepas elektron siapa terima elektron tu? Dia ha, yang akan terima elektron okey sebelum tu. Okey, manganat 7 tujuh baik sini kita pecahkan dulu dia akan jadi K plus dengan MnO4 MnO4 minus. Nampak K plus ke Na plus ke sulf SO4 tu minus ke kita cancel. Cancel siap-siap. Okey, so yang ini manganat 7. manganat 7. Nampak asid. So bila asid dia akan ada H plus. Okey, di sini ferrum 2. Ferrum 2 dia akan jadi ferrum 3 kan? Kita dah belajar sebelum ni. Okey, so nak jadi ferrum 3 dia kena lepaskan elektron. So ferrum 2 nanti dia akan lepaskan elektron yang akan terima dia adalah ion manganat 7 berasid ni. Ha, kan kalau tu sebab kena ada asid, sebab kau tak ada asid negatif, negatif mana boleh terima negatif kan? So kena ada asid supaya dia ada ion positif yang boleh terima elektron tu. Okey, so yang akan lepas ferrum 2, ion ferrum 2 yang akan terima adalah Ion manganat tujuh Ion manganat tujuh beksin Ok kita nak tengok dari segi uh, Huraian dia Ok macam biasa kita buat Jadual Ok buat jadual Ok bahan yang terlibat Ok bahan terlibat Ok so bahan terlibat tadi ada dua eh Ok kita tengok balik kita dah cancel yang yang kita yang kita dah cancel tadi sulfat yang terlibat adalah ion ferum 2 dan juga ion manganat 7 berasid. So Fe2+ dengan MnO4- plus H+. H+ ni tanda asid. Jangan lupa eh H+. plus okay, dari segi okey seterusnya persamaan setengah. Okey. So Fe2 plus Cikgu cakap tadi dia, dia akan lepas elektron Sebab dia adalah ejen uh, penurunan Agent penurunan dia akan mengambil dengan cara lepas elektron Yang ni pula bila dia H plus dia akan terima elektron Dia okay, terima elektron okay, Fe2 plus dia lepaskan elektron dia akan jadi Fe3 plus okay, Dia lepaskan satu elektron Okey, kita tengok eh, kita nak tengok uh, kita nak seimbangkan Fe1, Fe1 dah seimbang, Cas pula positif 2. Yang ini pula kita nak jadikan dia positif 2. So 3 positif tambah 1 elektron. 3 tolak 1 kan? 3 positif 3 tolak negatif 1 jadi positif 2. Okey, dah seimbang. Okey, yang ini pula. Okey, ini dia agak complicated sikit. Kita okay, tengok tengok baik-baik eh. Okey, Mn MnO4 minus tambah H plus. Okay, dia akan hasilkan ion Mn2 plus. Okay, sorry sebelum tu. Dia akan terima elektron. cikgu terlupa. Okay, dia akan terima elektron. Terima elektron. So, terima kan. Hasilkan Mn2 plus dengan H2O. Mak kecil kat sini. Okay, tak apalah cikgu. Cikgu tulis besar kat sini eh sebab dia agak panjang sikit. Okey cikgu like sekali cikgu tulis. Okey untuk ion manganat Mn 4 minus okey H+ eh sebab dia berasid dia akan terima elektron menghasilkan Mn2+ dengan air. Okey ini adalah ion mangan 2. Okey dan juga air. Okey sekarang ni cikgu nak ajar macam mana kita nak seimbangkan. Okey mula macam biasa kita seimbangkan dulu unsur. Sebelah kiri MN1, sebelah kanan MN1. Dah seimbang. Okay, so tak perlu ubah apa-apa. Oksigen. Sebelah kiri oksigen 4, sebelah kanan oksigen 1. So macam mana dah jadi 4? Darab dengan 4. So oksigen dah jadi 4. 4O, 4O. Okay, sekarang kita tengok hidrogen. Hidrogen sebelah kiri 1, sebelah kanan dah jadi 4 darab 2, 8. So darab 8 kat sini. Okay, dah seimbang eh. Semua unsur dah seimbang. Okay, sekarang ni kita nak seimbangkan pula cas. Okay, kita tengok bahagian yang tak ada elektron dulu. Jangan tengok bahagian ada elektron. Lagi elektron ni kita buat last yang tak ada elektron dulu sebab dia kita tak boleh nak kita tak boleh nak adjust dia. Okay, kita tengok. Mn positif 2. Positif 2 tambah I. I ada I ada charge tak? Tak ada kan? Kosong. So, 4 darab kosong. Sebab dia tak ada charge. Dia adalah molekul neutral kosong. So, berapa total charge dia? Positif 2 tambah kosong total charge dia positif 2. Okey nampak eh sebelah kanan total charge positif 2. Sebelah kiri pula. Okey sebelah kiri. MnO4. Ni kita ambil sekali sekaligus semua sebab dia adalah satu uh, sebatian kompleks. So MnO4 ni negatif 1. Tambah. Okey. Abaikan dulu elektron eh. Elektron ni kita abaikan dulu sebab nanti uh, kita nak adjust, kita nak balancekan baru kita boleh adjust elektron. So dengan hidrogen. So ada berapa hidrogen? 8 tambah positif 8. So negatif 1 tambah 8 dia akan jadi positif 7. Okey kan positif 7. So macam mana kita nak adjust positif 7 ni jadi positif 2? Macam mana nak adjust positif tu jadi positif 2? Sebab ini yang kita kena, boleh adjust. Sebab ini tak boleh adjust lah sebab tak ada elektron. Macam mana, macam mana kita nak adjust elektron? So positif 2 mesti kita tambah dengan negatif 5. Betul tak? negatif 5. So, mana datang negatif 5? Okay. Bila kita tambah negatif 5, dia akan jadi positif 7. Tolak 5, dia akan jadi positif 2. Okay, dah sama. Okay. Negatif 5 mana datang? Okay, negatif 5 ni datang daripada elektron. So, berapa elektron kita perlu tambah? 5 elektron. Okay, nampak tak? Ha, ini, so kita kata dah dah selesai persamaan setengah dia. Okay, dah sudah. Okay, cikgu masuk kat sini. kita masuk kat sini lah tadi. So MN tadi berapa? Okey 1 8 H plus Tambah 5 elektron Okey 1 MN 2 plus Dengan berapa air tadi? 4 air Okey dengan 4 molekul air Okey eh? ha, Cikgu yang ni Ini besar sikit lah Yang ni ke kecil Kalau jadual awak mesti ha, uh, Pastikan ruangan besar eh Baru kita boleh ni ha, Cara sekali lagi eh Ni cara yang cikgu Tunjuk macam mana Kita nak Uh, adjust berapa elektron um, macam mana kita nak apa balancekan persamaan setengah dan juga bagaimana cara kita nak balance uh, nak, nak nak tambahkan bilangan elektron okey so dah sudah persamaan setengah okey seterusnya kita tengok tindak balas redox okey ferrum 2 lepas elektron so dia mengalami tindak balas pengoksidaan okey manakala ion manganat tujuh basic ni terima elektron dia mengalami tindak balas penurunan. Okey. Okey, seterusnya ejen. Okey. Pengoksidaan dia adalah ejen penurunan. Manakala penurunan dia adalah ejen pengoksidaan. Hasil. Okey, seterusnya hasil. Okey, Hasil. Okey kita tengok ini hasil dia eh. Yang pada dekat semasa tengah sebelah kanan. Hasil dia adalah ion ferum 3. Okey manakala hasil di sini adalah ni, air tak payahlah kita tengok ni. Ion Mn2 positif. Ion mangan 2. Okay, Mn2 positif. Okey pemerhatian. Okey pemerhatian. Okey, ferrum 2 tadi warna apa? Hijau kan? Okey, hijau. Ini cikgu tulis sini lah. Ferrum 2 warna hijau. Ferrum 3 warna perang. Okey, so perubahan dia adalah larutan hijau menjadi perang. Okey. Manakala untuk yang ni pula ion manganat 7 uh, larutan kalium manganat 7 tadi warna apa? Ingat tadi kan dia warna ungu kan? Okey, so dia warna ungu. Okay, ion Mn2+ ni adalah tidak berwarna. Ha Mn2+ ni dia tak ada warna. So perubahan dia adalah larutan ungu menjadi tidak berwarna. Menjadi tidak berwarna. Okey, dah ada pemerhatian, mesti ada ujian pengesahan. Ujian pengesahan. Okey, so ujian pengesahan untuk ion ferrum 3. So ingat lagi eh kita guna larutan aa, apa larutan natrium hidroksida ataupun larutan amonia. Okey, waktu tulis di situ. Okey, tambahkan ataupun masukkan okey, masukkan larutan natrium hidroksida ataupun larutan amonia sedikit hingga berlebihan ke dalam tabung uji yang mengandungi larutan. Okey, pemerhatian dia adalah okey, pemerhatian adalah ferum apa tadi? Ferum 3 kan? Okey, ferum 3 dia adalah mendakkan perang. Okey, mendakkan perang yang tidak larut dalam dalam larutan natrium hidroksida atau nitri, larutan amonia berlebihan terbentuk. Okay, terbentuk. Okey, manakala satu lagi adalah ujian untuk ion mangan 2. Okey, ion mangan 2 dia tak ada ujian. So, tak ada ujian, kita biarkan di situ. Okey, dan akhir sekali adalah persamaan ion. Okey persamaan ion. Okey persamaan ion tadi. Okey kita okey cikgu tulis baliklah tadi eh. Okey Fe 2+ lepaskan dia akan jadi Fe3+ dengan elektron. Manakala untuk ion manganat 7 tadi yang panjang tadi tu kan yang panjang tadi. Okay, cikgu tulis balik MnO4- tambah 8H plus tambah 5 elektron menghasilkan Mn2 plus tambah 4H2O. Okay, nampak eh? Okay, sekarang kita nak adjust elektron. Yang ni sebelah yang sebelah sini 5 elektron, sebelah sini 1 elektron. So semua ni kita darab dengan 5. So bila darab 5 dia akan jadi 5 Fe2 plus menghasilkan 5 Fe3 plus tambah 5 elektron. So, dah sama elektron. Baru kita cancel. Okay, dah cancel. Baru kita gabung. kita gabung. So, dia akan jadi 5 okay, 5 Fe2 plus tambah MnO4 minus tambah 8H plus Okey, dah habis kan 5 Fe2+ MnO4- 8H+ menghasilkan 5 Fe3+ tambah Mn okey Mn2+ tambah 4H2O. Okey, ini persamaan ion dia. Okey, selesai.